بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام على سليمان في العالمين. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم، وهو العزيز الحكيم، وهو العزيز الحكيم، وهو العزيز الحكيم. أناشدكم بالأحل الذي أخذه عليكم سليمان أن تخرجوا وترحلوا من بيتنا. أناشدكم الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Jika lari kau gerakkan. Hei. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العلي العظيم، العلي العظيم، العلي العظيم، العلي العظيم، العلي العظيم. الله أكبر، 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 الله أكبر. استغفر الله. استغفر الله. استغفر الله. استغفر الله. سبته. سبته. استغفر الله العظيم. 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 الله أكبر، الله أكبر. يا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا، إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا، إن الله على كل شيء قدير. إيش وي تبلي وكاوي. you
yang tadi ni. Hai. Eh, tak boleh weh, tak boleh weh. Sorry. Sorry. Sorry weh, aku tak boleh. Aku nampak tadi kat situ. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wush! Oh, weh. Sekali lagi. Oi. Subhanallah wa ni'mal wakil. Ya Allah Akbar. Nenek. Oi, subhanallah. Oi, kau semangat. Nauzubillah min zalik. Auzubi kelimatil hitam mati min syarima khalak. Tunjukkan akan keberadaan kali. Apa tu? Ya, apa tu bergerak-gerak tu? Apa tu, weh? Apa tu? Bunjut. Oh ya Allah, subhanallah wa ni'mal wakil. Jangan lari dah, jangan lari. Astagfirullahalazim. Oh. Geng, aku kenapa banyak sangat ni? Astagfirullah wa ni'mal wakil. Nampak tak rambut berjuntai? Ui, aku nak berani macam... Siapa pula buat cangkul malam-malam buta ni? Siapa pula buat cangkul malam-malam ni? Cik? Mana dia melintas? Oi, pakcik. Siapa kau? Hui, kau punya apa, hui? Astagfirullahalazim. Hui! Benda apa tu, hui? Lagi? Ni bila apa? Oi, siapa tu? Oi, siapa kau? Weh, ni benda apa weh depan tu? Depan tu benda apa weh? Weh, binatang kau. Astagfirullahaladzim. Tunjukkan lagi diri kau. Mari berinteraksi dengan jelas. Ya maksyarul jin, ya rijal ghaib. Ya khadamul khadam, ya khadamul roh. Ya khadamul jasad.
Main. Dengan jelas. Kukuncikan pergerakan kalian dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Kukuncikan pergerakan kalian. Bismillahirrahmanirrahim. Weh, kepala dia! Weh, kau siapa sebenarnya ni? Mana dia keluar ni? Itu siapa pula? Bunga, terima kasih Bunga. Oi, siapa tu? Allah la ilaha illa hu. Hujan dah turun pesan, hujan dah turun, hati-hati. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Weh, ni benda apa weh? Weh, atas pokok tu weh. Ni depan ni siapa ni? Tergantung daripada tadi ni. Woi. Woi. Oi, siapa engkau? Assalamualaikum. Oi, siapa kat depan aku ni? Weh, kau nak aku tolong kau ke? Kau nak aku tolong kau ke? Weh! Kau nak aku tolong kau ke? Weh, siapa kau ni? Weh! Astagfirullahalazim! Tunjukkan diri kau. Tunjukkan diri kau dengan jelas. Ya maksyarul jin, ya rijal ghaib. Mari. Weh, ini orang bodoh. Orang muka macam ni weh. Weh, orang tua ni kat sini lah. Mana dia pergi? Oi. Assalamualaikum. Suka dengan you. Kena bawa aku pergi mana? Hah? Dia macam mana depan tu?
Cik. Wei, kau buat apa dalam ni? Hei, ya Allah. Korang buat ritual apa dalam ni, weh? Apa benda tu? Apa benda tu, bosan? Gad. Ada bentuk. Dia buat macam kubur-kubur, Gad. Weh, apa benda, weh? Apa benda tu? Ni. Ni lah. Satu. Bosan, saya kat ni dah rasa lain macam ni, bosan. Dah rasa pelik ni, bosan. Satu, dua, tiga, empat. Sekejap. Satu, dua, tiga, empat. Ni besar ni. Tak syok ni, rata serius rasa tak syok ni. Ha, dulu pun kita pernah jumpa tapi tak banyak macam ni. Dulu kita pernah jumpa tapi dalam 2-3 je. Ni banyak sangat ni. Bosuan, saya dengar macam-macam keliling saya ni, bosuan, dekat sini, bosuan. Tenang, tenang boy, tenang boy, tenang. Jangan terlayan sangat, boy. Wei, korang buat apa dalam ni, boy? Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai makhluk Allah yang dijadikan daripada api. Sekiranya ada unsur-unsur sihir, kau patahkanlah, ya Allah. Sekiranya ada unsur sihir, unsur-unsur kurafat, kau patahkanlah apa saja usaha mereka, ya Allah. Akan kuhancurkan segala binaan-binaan yang ada di sini. Sekiranya ini adalah perbuatan-perbuatan terkutuk dan juga perbuatan keji di sisi agamamu, ya Allah. Ya khadamu khadam, ya khadamu ruh, ya khadamul jasad. Aku seru, bangkitlah kalian. Bangkit, wahai si bangkit. What?